line. Then tak masak. Korang beli. Malas nak masak, so I dam Wong SOLO. Oh, dapat free air. Oh, air pinya ada sambal dia kan? Oh, sambal. Oh, ubi. Sambal dia sambal. Tengok-tengok, celio tak? Celio tak?
hari ni hari Ahad. Hari ni kecoh sikit sebab nak pergi wedding kawan Mat Lang. Tapi Mat Lang ni tak sempat sampai. Kita orang duduk dan kita tunggu. So, say hi mama. This is my mom. Apa tu? Allah. Nak buat ke? Musawir. Awi. Good afternoon. Sebab dia naik kereta to my mom. So dia tak tahu nak kena macam mana. Cepat tengah tolak. Tak payah kalau ni apa tadi ya? Oh, I pakai Essence 16 hour long lasting foundation, I think nama dia. I tak sure. Nanti I confirmkan balik. Tapi still, because my skin is so oily right now. So oily. Kan? Muat kan? Ada penyanyi? Haa. Ini kan ada. Muat? Yang melintang tu. Tengah tengah gitu. Lupa untuk muat pula. Oh. Allah. Kita pergi mana ni? Kita gimana ni? Pandai kamera. Pak Azan ada kucing. Nama ni yang bingga. Ha. Ni dia Leo. Sampai? Gede. Jangan, mana? Dia faham dia je lah.